kita nak bicarakan dengan soal wang tindakan apakah kita perlu lakukankan mm -hmm. sekiranya ini berlaku Betul. dan kita kena faham eh kenapa um, akaun dibukukan kenapa yep. harta mm -hmm. disita mm -hmm. jadi kita nak bersama dengan uh, ini yang lebih arif mm -hmm. peguam kami iaitu Siti Hajar Aisyah Muhammad Fauzi di talian assalamualaikum yeah. puan Waalaikumsalam. Selamat pagi, Farihah dan Afad. Ya, sawadu. selamat pagi. Selamat okay. pagi. Um, mungkin kita nak pencerahan terlebih dahulu. Sebenarnya bagaimana uh, apa yang dikatakan bila harta disita dan uh, akaun bank dibekukan? Apa yang yang boleh membuatkan ke arah ini sebenarnya? Okay, uh, sebelum tu saya beri definisilah macam mana harta itu disita. Lah. Harta ya. yang disita ini bermaksud aset Ataupun harta benda uh, ataupun dokumen perniagaan seseorang mm. Diambil alih secara sah oleh pihak berkuasa mm -hmm. Sama ada polis, mahkamah ataupun bank lah. mm. okay. Uh, okay. Selalunya harta disita ini dia melibatkan kepada sebab-sebab uh, Antaranya adalah hutang mm -hmm. uh, di mahkamah sivil mm -hmm. Ataupun hutang di mahkamah syariah mm. Ataupun melibat uh, sesatan jenayah lah Okey, uh, saya berikan contoh ya, hutang mahkamah sivil ni. Uh -huh. Contoh ya, saya ada hutang dengan PTPTN, tak bayar, RM30,000. Uh -huh. PTPTN hantar saya saman untuk saya bayar hutang dengan PTPTN. Hantar ke alamat saya di kampung. Saya tak ada di kampung dan di kampung pun tak ada orang lah. Okay. Dan saya tak hadir ke mahkamah untuk dengaran uh, permohonan uh, tuntutan hutang. Dan disebabkan saya tak hadir, mahkamah berikan perintah ...ingkar kehadiran uh -huh. dan PPTN PT uh, kira macam menanglah benda menang tanpa bertanding uh -huh. uh, 30000 uh, saya hutang dengan PPTN. PT uh -huh. Saya tak tahu saya uh -huh. ada di KL bekerja dan untuk uh, perintah tu macam mana pihak PTPTN nak dapat duit daripada saya uh -huh. dia perlu melalui satu lagi proses undang-undang yang dipanggil pelaksanaan. Uh, inilah pelaksanaan. inilah dia panggil pelaksanaan ini dia dipanggil penyitaan. Jadi uh, pihak PTPTN akan buat sita uh, untuk saya dan mungkin dia akan hantar surat uh, mungkin dia akan dapatkan perintah penyitaan okay. dan orang mahkamah akan pergi ke mahkamah dapatkan um, perintah sita pergi ke kampung saya uh -huh. masa itulah orang kampung bagi tahu saya bahawa uh, ada orang mahkamah belis mahkamah pergi uh -huh. ke rumah saya di kampung untuk sita rumah tu hmm uh -huh. masa itu baru saya tahu oh kenapa pula bila saya tahu rupanya saya ada hutang PTPTN yang telah pun ada perintah Contohlah perintah ni tahun 2019. Okay. Hmm. Penyitaan berlaku pada 2025. Hmm. Jadi baru saya tahu saya berhutang. Contohlah um, itu dalam berkenaan dengan hutang sivil, kes lah, sivil. Lah. Begitu juga dengan hutang uh, syariah. Hmm. Contohnya, uh, seorang bapa tidak bayar nafkah, tunggakan. Jadi bekas isteri dapatkan perintah untuk sita hmm. harta bekas suami hmm. untuk bayar balik tunggakan hutang dalam kes syariah. Sama lah dengan kes PTPTN tadi. Hmm. Dan untuk kes jenayah pula, dia melibatkan siasatan jenayah. Contohlah ada penggubalan wang haram ataupun ada siasatan SPRM. Tiba-tiba akaun bank saya, syarikat saya tak boleh guna. bila saya call bank, mereka cakap, oh kita ada uh, dapatkan pembekuan daripada pihak PDRM. Jadi baru kita tahu rupanya akaun bank kita dalam keadaan siasatan daripada pihak polis lah. so ini ada antara, antara elemen-elemen yang menyebabkan berlakunya harta disita. Lah. Okey, bercakap tentang harta yang disita dan juga aset, akaun account kita di, dibekukan. Um, saya percaya mungkin uh, segala tindak tanduk ataupun tindakan yang dibuat ini uh, haruslah melalui perintah mahkamah terlebih dahulu, ya Puan? Ya, betul. Ha. betul. Ada tak situasi ha. uh, di mana um, um, benda ini dilakukan tanpa diberitahu notis awal? Contohnya macam kita ni macam eh tiba-tiba je uh, dapat uh, mesej dapat perintah uh, dibekukan dan sebagainya kan kita tak tahu adakah ada situasi-situasi situasi situasi yang mana perkara ini berlaku Okey okay, kalau melibatkan akaun bank ah. selalunya dia memang akan terus direct ke banklah maksudnya tak tak ada, tak ada uh, notify kat kita lah okey hmm. bank akan bila kita nak guna kita punya akaun baru kita tahu kita dibekukan bila kita maklum pada bank hmm. bank kata terdapat arahan untuk bekukan akaun hmm. selalunya pihak Bank lah, tapi melibatkan harta, kita macam rumah, kita, kereta, kita Pertama sekali lah, kalau kita Baru tahu bahawa kita ada proses penyitaan mm -hmm. Dan kadang-kadang, orang mahkamah datang, masa kita ada di rumah mm -hmm. Masa tu memang kita baru tahu uh, Pertama sekali, kita kena tahulah dia punya root, root of the case Apa sebab kita kena proses penyitaan eh? Melibatkan hutang-hutang terlampau ke, ataupun hutang-hutang Ataupun kadang-kadang, kita jadi penjamin Macam saya, jadi penjamin uh, orang kamu belajar lagi tu tak, tak bayar hutang dia jadi saya penjamin tu kena sita juga jadi kita oh. kena tahu root of the case barulah kita boleh tahu macam yeah. mana kita nak batalkan proses penyitaan tu kita yeah. boleh pergi mahkamah untuk batalkan proses penyitaan tapi kita kena tahu sebab apa yeah. kunci apa kita dapat perintah tu Puan, saya nak tanya dari segi aset yang mana dibekukan. Kalau bercakap tentang aset ni, mungkin ada aset-aset tu milikan bersama. Ah, hmm. contohnya suami dengan isteri ataupun dengan rakan-rakan kosi dan sebagainya. Kan? jadi adakah yang lain-lain tu terlibat juga dalam siasatan ini atau macam mana? Mungkin ada pelepasan-pelepasannya? Okey, kalau ada takdir kan lah, selalunya penyertaan macam penyertaan rumah semua tu, benda tu uh, selalunya lawyer yang akan buat akan buat carian lah. Okey. Okay, kita nak cerita rumah ni, kita nak buat carian, oh rumah ni dimiliki oleh setengah bahagian isteri. Selalunya okay. pihak peguam tidak akan buat sitaan rumah. Tapi ada sitaan barang dalam rumah. Okay, contohlah saya nak sita rumah rumah si uh, Af Afad. Kan? Okay. Uh, rumah tu beli bersama isteri. Uh -huh. Selalunya lawyer tak akan sita lah. Tak akan sita barang-barang dalam rumah. Maksudnya kita pergi rumah, kita nak buat penyitaan, nak ambil TV, nak ambil peti ais, nak ambil katil, semua kita nak sita. Uh -huh. Kita akan tandakan, kemudian kita akan lelong barang-barang tu. Itu ada proses penyitaan lah. Uh -huh. Jadi kalau uh, isteri Afad tak setuju, dia boleh buat permohonan untuk bantahan lah, untuk penyitaan tu lah. So untuk uh, pertama kali pergi tu mungkin ada dapat bantahan, you all kena file permohonan untuk bantah lah. Sebab apa? Baik, uh, mungkin uh, untuk yang terakhirnya, mungkin ada nasihat kan? Yeah? Uh, sekiranya ini berlaku terhadap diri kita sendiri, uh, mungkin jangan panik, mungkin kena tahulah hmm. proses yang lebih bijak untuk kita menyelesaikan masalah seperti ini. Ok, nasib saya kalau macam tiba-tiba ada orang ada orang call kata nak datang rumah nak buat pernyataan, pertama saya kena siasat lah kadang-kadang takut skamer lah yeah. sama ya. yang kedua, kena tahu macam saya cakap tadi kena tahu uh, sebab apa kita siasat root of the case, kalau hmm. kata melibatkan uh, kes uh, saya jadi penjamin you all kena cari orang yang sepatutnya kena perlu bayar, bertanggungjawab jawab lah hmm. dan ketiga, kalau ada hutang kena bayar hutang lah okay, hmm. okay melibatkan pula uh, siasatan jenayah memang tak boleh buat apalah, hmm. kalau dalam apa syarikat kita ada duit kena bekukan hmm. kena selesaikan dulu syesatan jenayah tu kadang-kadang syesatan tu mungkin masih agak lama dan inilah selalu berlaku pada bisnes uh, bisnes apabila akaun tak boleh nak running duit ada tapi kena beku hmm. so memang kena kena follow the procedure lah memang itu sajalah tak cara, cara dia Ya setiap proses penyitaan pembukuan aset itu perlu melalui proses perundangan yang ada kan puan kan. Okey puan terima kasih puan. Ya, puan. Di atas penerangan sama -sama. yang diberikan bercakap tentang tindakan jika harta disita ataupun dibekukan. Terima kasih puan. Assalamualaikum. Sama-sama okay. Baik kita sebenarnya akan berhad seketika sekali hmm. nanti kita nak berkongsi lebih lanjut bagaimana kita sama-sama hari Jumaat ni hmm. boleh menyumbang untuk kita niat yang lebih suci lebih murni untuk berpahala. Oh stand by dengan handphone hmm. anda ni nak scan QR code lepas ni jangan kawan-kawan